Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV. Okey, dalam football social hari ini, kami akan review game week 3. Tapi sebelum kami start lah, okey, ini adalah baju tema kemerdekaan. Macam hari ni bulan merdeka. So, boleh check out komen kat bawah, boleh beli daripada Kerabu Studio lah. Ada diskaun untuk apa. Okey, sebelum kami start, macam biasa, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Terima kasih dah tolong kami reach 25,000 subscriber. Target kami untuk bulan 9 adalah untuk reach 30,000 subscriber. So, kepada new viewers tu, tekanlah butang subscribe, tekan juga butang loceng dan support Jugador TV. Okay, so first game ni aku tak. Okay lah, review Arsenal tak apa. Terpaksa. Okay, terpaksa lah. Okay, so untuk game lah, review Arsenal versus Man City. Aku rasa masalah Arsenal adalah bermula dengan dia kalah dengan Brentford tau. Bila dia kalah dengan Brentford, dia gagal untuk ambil 3 points dengan Brentford tu. Fan dah expect dah. Yang hang tak dapat 3 points dengan Brentford, hang memang akan kosong lah sampai international break. Okay, fan pun dah expect dah. Tapi kalau hang expect kosong point, betul-betul terjadi. Tapi kenapa panik? Kenapa marah? Dia bukan panik sebab apa tak. Memang marah kan marah. Aku rasa kalah-kalah macam mana, bukan kalah. Tapi masalahnya semalam tu, hari yang kalah tu teruk sangat ah. Memang hang tengok general start ah hang tengok. Possession City pegang 81, Arsenal 19. Attempt City 25, Arsenal 1. On target 10, Arsenal 0. Lepas tu, expected goal Arsenal 0.1 berapa, City 3.6 apa-apa. General start pun teruk, cara permainan tu hang tak boleh kata apa. Memang teruk sebab memang tak ada structure tu. Defense memang barai. Nanti tengok gol ketiga, aku kata gol ketiga City, Ederson passing daripada keeper dia low driver punya pass sampai ke center midfield tu. Tak ada orang block ah. Hang gila apa kan? Aku rasa benda tu dah masalah pada lawan Chelsea. Aku kata benda tu. Midfield tak alert langsung nak intercept bola. Memang gol ketiga aku macam tu. Tapi tak boleh kata apa. Gol 3 tu Xhaka tak ada. Xhaka buat benda bodoh. Aku tak boleh kata apa tak. Kena 2-0 tu walaupun aku tengok Arsenal kena teruk 2-0 tu pun aku still rasa oh, okey. Boleh tahan lah macam ni kan. Bukannya teruk. Tak buat. Punya lah teruk. Punya lah expectation aku teruk kan. Tapi lepas Xhaka buat tackle tu. DM lah. Aku nak tutup lah TV tu tapi buat macam mana. Second half masuk memang damage limitation je lah. Masuk Elneny. Tapi damage limitation tak mana. Kali ni kena tiba 5-0. Entah, aku tak tahu boleh buat apa. Aku sekarang dalam fasa penerimaan. Macam, terima lah. Ni lah asli aku. 5 stage of grief. 5 stage of grief kan. Ni aku dah fasa ke-5. Biarlah budak-budak muda duk mengamuk. Aku tengok kan. Tapi, memang memalukan lah. Kira tapi aku lega. Hujung minggu ni international break. Next aku harap Partey, first team Arsenal, Ben White, apa seorang lagi, Gabor dengan guys elok. Dan harap start menang lah aku sebab selama 26 tahun ni aku support Arsenal tak pernah lagi aku tengok dapat nombor line ni first time. Tak tahu lah, aku rasa betapa teruknya kan. Sampai kan fans dekat stadium tu pun tepuk tangan tu masa City score. Okay, tapi tak apa. Okay, pendapat aku macam ni lah kan. Xhaka punya red card tu is blessing in disguise lah. Okay, hang tengok dia kena red card. Musim ni pun fan dah ready dah nak let go dah. So sekarang dia tak boleh main 3 game. Okay, next game lawan Norwich, lawan Burnley. Okay, fellow relegation rival. Kalau tak menang juga aku tak tahu nak kata apa. Tapi ni adalah masanya kita tak mahu main 4-2-3-1 kan. Dia nak main 4-3-3 flat midfield. So ni masa nak try. Xhaka tak ada. So letak lah Partey, masuk Odegaard dengan Smith Rowe. Ada caveat sikit lah, defensive dia akan lemah kan. Tapi kalau hang nak bagi tim main free flow, nak start boleh macam dapat apa? Yang penting tu skor dulu lah tu lah. Skor dulu ah. So lawan Norwich lah kan. So kalau formasi 4-3-3 ni jadi, sign awal lepas tu Xhaka mempipi ah. Okey, so untuk Manchester City lah. Cakap pasal transfer window ni, okey, depa tengah cari striker, depa nak sign Ronaldo tapi in the end depa pull out lah. Tapi tengok cara dia respon tu dengan letak non-striker, main striker. Aku rasa mungkin Ferran kot first choice striker musim ni kan. So, apa pendapat hang pasal City ni? Jangan cara dia tukar striker. Macam hang cakap, awal-awal itu dia gagal dapatkan Harry Kane. And then last minute pula, the latest one ni Ronaldo lah. Sekali tengok masuk MU, kawan buat video, teruk lah dia buat video. Tapi tu lah, bila aku buat tu in one day tau. Dah pukul 9 aku buat skrip, pukul 3:30 aku post. Tapi sehari lah hidup lah. Tapi tu lah, aku rasa sama juga lah, blessing in disguise lah benda tu. Sebab for the first time, aku rasa Pep dia tak dapat apa yang dia nak. So dia terpaksa guna player yang dia ada tu tak. Dan player yang dia ada tu mengejutkan, Ferran Torres. Sebab kita tengok selama ni Jesus tu lah pengganti kepada long term Aguero. Tapi in the end, Ferran Torres jadi striker. Dan kalau baca, aku baca artikel-artikel yang City, jurnalis City lah, dia berkata Ferran Torres ni memang clinical. Movement dia dalam kotak penalti tu dia pun sangat rave. Dan dia pun expect season ni 25 gol dia score. So aku tak tahu lah dia boleh buat ke tak. Tapi kalau cara, dengan cara kualiti yang City duk bagi setiap game tu, aku rasa easily lah ada 15-20 gol lah dia boleh dapat. Dan masalah Arsenal tu, aku shock tengok dia punya movement dah. Sampaikan post match tu Pep Guardiola puji dah. Aku tak tahu lah dia puji teruk sangat ke apa, tapi dia kata movement dia ni sama dengan Vardy. Dia compare dengan Vardy, which is Vardy tu kita tengok dia punya level tu, level OP lah striker EPL ni. Jadi tu lah lawan Arsenal tu kalau berpuasan memang banyak kali dia buat movement, which is duduk celah-celah center back dia akan lari. Dia akan lari orang hantar bola kat dia. Benda tu yang sebenarnya City mau. Sebab kalau letak Jesus ni, dia jenis false nine sikit, dia akan turun bawah, tak ada orang dekat atas. Itulah bila City buat macam tu, tengoklah dia boleh buat 2 gol, 1 assist. Tapi aku tertarik tengok gol kedua dia tu yang dia trick apa holding ah. Yang tanduk tu ah. Chambers. Aku sampai tak kenal ya Chambers ke Holding ah. Tu lah, walaupun mungkin orang kata lawan Arsenal je kot, tapi dahlah hang boleh beat apa yang duduk depan hang kot. Jadi okey lah, good form lah untuk awal musim untuk Ferran Torres. Aku rasa memang betul-betul good form lah as a team as whole pun. Aku rasa dekat home game 3 game betul-betul lah skor lebih daripada 5 gol. Yeah, okay. 5 gol at least lah. Okay, so next game kita move to Anfield. Kuasa one of the best game dalam weekend tu, Chelsea versus dengan Liverpool. Game ni aku nampak banyak persamaan lah. First sekali kedua-dua manager, Klopp dengan Tuchel, lepas tu German manager, lepas tu pernah manage Borussia Dortmund. Dan kedua-dua pernah menang Champions League kan. So kuasa memang good fight lah daripada season lepas ni kita hype good fight. And basically lah, perlawanan weekend tu tertumpu dengan apa? Battle of Lukaku dengan Van Dijk lah. So cuba breakdown sikit macam mana how it goes kepada fan. Aku rasa dah memang lah yang hang cakap fokus dekat Lukaku dengan Van Dijk. Tapi macam first half tu aku nampak Lukaku dia, sebab masa tu cukup orang lagi lah, sebelah lawan sebelah. So Lukaku ni dia lebih ekspresif lah. First half tu agak ada 2-3 kali kot dia cidukkan Matip aku tengok. Tapi in the end aku rasa second half tu boleh dekat Van Dijk lah. Pair Van Dijk dengan Matip tu boleh handle dia. Sebab basically memang dia duduk depan, dia isolated. Tapi tu lah, bila dalam match tu aku rasa perjalanan Liverpool kontrol bola dan Chelsea memang main counter attack. Tapi tu lah, aku nak fokuskan dekat right hand side Liverpool tu, yang minggu lepas aku puji tu, Elliot, Trent dengan Salah. Bagi aku, mereka okey lah. Compare dengan kalau kanan tu hidup, Liverpool belah kiri mati. Memang Liverpool mati je. Aku tak tahu kenapa dia letak Robo, dia letak Henderson. Sebab dua-dua orang ni baru baik daripada injured, memang tak fit je. Aku rasa patut dia letak Sibikas ke, letak Navigator ke. Tambahan pula depan tu Sadio Mane lah ni, form dia sangat teruk. Aku rasa daripada season lepas lagi, dah lebih kurang 12 bulan lah form dia macam tu. Aku tak tahu form dia tu akan sampai ke tak. Tapi tu lah, dia pun walaupun tak dapat cari gol kan, first half 1-0 kena red card. Dia pun nak try tembus, tapi masalahnya dekat bench, tengok ada siapa? Origi. Origi tak ada malam tu. Origi sampai tak ada lah sementara. Ada Minamino. Ada Minamino pun, striker pun dia tak bagi masuk. Dia bagi masuk Simkas. Punyalah squad deck Liverpool ni teruk. Itu lah, aku rasa fair lah. Fair 1-1 tu fair result untuk Liverpool. Walaupun aku rasa Liverpool agak kecewa sebab 2 point drop lah dengan home advantage dengan red card lah, 10 man. Okay, so now incident Reece James lah. Yeah. Red card ke, hang rasa red card ke double punishment ke apa opinion? Kalau ikut rule book memang red card kan, sebab bola kena tangan walaupun sengaja tak sengaja, tapi memang bola tu nak masuk ke gol lah. Tapi bagi aku sebab tak sengaja, benda tu tak sengaja, memang harsh lah. Kalau aku kesian kau kat fan Chelsea, memang benda-benda tu sangat harsh, tapi law cakap macam tu. Sebab bagi aku lawmaker ni depa pelik, tak tahu nak buat macam mana tau dengan situasi tu. Sebab tak, kalau bola terkena tangan fine hang dapat kat aku ni, tapi benda tu tak adil juga untuk tim yang dapat. Sebab sepatutnya gol, macam Liverpool sepatutnya gol kan bola tu, tapi ni yang tak dapat, depa dapat penalti. Tapi penalti pun bukan 100% gol. Keeper boleh save lagi. Jadi ada satu teori ni apa penalti gol. Penalti gol ni bagi aku boleh relevan juga teori dia, iaitu bila Bola terkena tangan ke apa. Kalau bola tu nak masuk gol, kira gol tu. Tak bagi kad, tak bagi apa. Sebab satu, kalau dapat bagi kad merah, kesian kat player Chelsea tu. Yeah, dia tak sengaja. Dia dapat kad merah, Chelsea kena main 10 man. Lepas tu hang kena suspension lagi 3 game. Tapi kalau dia tak bagi kad merah, macam situasi tadi aku kata. So gol, penalti gol bagi aku ada relevan enggak teori kat situ. Sebab satu lagi, satu bila hang bagi gol saja tu dah punish dah Chelsea. Chelsea dah kena Chelsea dah kena gol lah sebiji. And team lawan pun dapat dah gol sebiji. And satu lagi dia tak kacau game lah. Sebab semalam bagi aku lepas 45 minit lah saya kau tak sedap lah hang tengok. Sebab dia tak sedap lah. First 45 minit tu hang seronok tengok game Liverpool lawan Chelsea. Lepas dapat kad merah tu jadi macam Chelsea memang good drill team, memang cara defensif tu memang mantap depa semalam. Tapi bila hang tengok bola, hang nak tengok attacking lah. Dua attacking set yang strong pula Chelsea lawan Liverpool. So, bila jadi macam tu, Chelsea terpaksa main 9 man behind the ball. Tapi, tak syok lah. Jadi tak syok lah. Nasib baik semalam Rudiger perform, nasib baik Mendy perform semalam. Eh, tapi apa, aku rasa yang fans Chelsea banyak yang mereka duk komplain, banyak bising tu sebab si Anthony Taylor tu dia tengok sat lah. Dia tengok sat je. Dia tengok sat. Maksud kata dia memang, dia dah dengar VAR tu, dia dah buat decision lah kan. Kalau kata dia tengok lama mungkin lah. Aku nampak lah video tu pun dia on the way dia tengah jalan tu video tu dah play dah lah. Elok-elok dia sampai tu dia tengok sekilah kan. Kat gambar bola tu hand lah. Aku faham lah. Tapi still aku rasa strong defensive performance daripada Chelsea. Dan tu lah apa yang fan Arsenal knock. Lepas Xhaka kena red card tu nampak lah macam mana dia manage the game. Macam tu lah kita nak kena defend professionally kan. Betul. Okay, so next game Manchester United dia pun buat new record kan. 29 unbeaten run, the best in history. Aku rasa potong Arsenal yang sebelum ni, bukan Arsenal yang sekarang. Okay, so dalam match tu aku rasa Wolf kejutkan MU sikit lah. Tapi dia pun still manage to scrap the win. So can you breakdown sikit? Aku rasa bukan nak kata MU mengecewakan aku sikit lah game semalam. Sebab Wolf memang perform teruk. Ada Torres memang kau-kau tiba Fred dengan Pogba. Lepas tu Trincao ulun daripada basah kan. Aku pun terkejut dia boleh main macam tu. Lepas tu Kingsmill tu memang power Wolves semalam. Aku tak depa tak layak untuk kalah. Kalau seri boleh diterima lagi sebab depa punya finishing tu tak clinical. Tapi in the end entah kalau tim kuat mana pun 38 game dalam liga aku rasa tak semua game hang akan orang kata dominate lah kan MU. And game ni memang MU tak dominate tapi mereka dapat menang. Luck tu ada kat mereka. Sebab Wolf memang padu semalam tapi mereka defensive wise MU okay. Di gear pula memang padu lah semalam. Double save daripada size tu gila-gila. Tapi goal tu memang sangat-sangat kontroversial lah. Sebab Pogba launch tu memang bagi aku memang bukan red card lah. At least a fall kan? Offensive foul at least fall lah. Tak kad kuning, tak kad merah, at least fall. Kalau hang tengok ridiculous lah. Minggu ni hang tengok Riz James punya kad merah, Xhaka punya kad merah. Dua-dua orang kata okey, tapi takkan Pogba tackle macam tu, tak ada langsung free kick. Pelik kan? Tapi in the end, Wolf kena punish lah sebab tu. Sebab aku tak salahkan player, aku tak salahkan manager ke apa, aku salahkan ref lah. Mike Dean tu memang kita tahu dia memang controversial. Dia memang score highlight kan? Dia memang score buat benda-benda macam ni. Dia depan muka dia tackle tu jadi. Tapi in the end, hang tahu bola pergi dekat midfield MU aku tak ingat siapa bola pergi kat siapa. Tapi yang tak ada bawah. Dia kata play on. Dapat bola. Tu yang pelik. VAR dah cakap kat dia. Kata suruh dia check. Tapi dia tak mau. Dia kata dia dah cukup dekat dah kata. Dia kata benda tu tak cukup untuk katakan foul. Bagi aku Mike Dean memang teruk lah. Ref. Season lepas dia kena sampai death threat kan. Ya betul. Kan? Sampai dia kena berhenti jadi ref untuk Premier League. Sementara. Ya. Memang konsistensi tu kita kena ada lah untuk referee sebab bahkan best Premier League ni adalah liga terbaik dunia orang kata. Tapi ref masih level-level bawah. Macam mana sebab FIFA pun tak berapa iktiraf sangat kan. So in the end consistency lah kita minta sebab banyak kelab dah jadi mangsa kelab untuk ref kan. Dia kan buat mistake je game Arsenal dengan Brentford yang Leno kena peluk tu dia kan. Dia aku tak ingat tapi dia paling mistake lah terlihat aku dalam game Arsenal juga tapi still untuk tim MU ni apa aku nak boleh katakan kan dia pasal Varane dia very good defender. Ha nampak ah kalau tak ada Varane mungkin MU tak boleh nak manage dengan tenang sebab Wolf duk pressure kan. Lepas tu dengan keeper bagus semalam David De Gea kan. Tim-tim yang bagus macam ni ah kalau ada keeper dengan defense bagus complete set ni dia bagi tim tu selama mana dalam game tu selagi tak bolos tu dia ada masa peluang untuk skor gol lah. And MU pula tim yang tak perlukan banyak chance untuk skor lah. Macam kata apa individual brilliance. Ya, depa ada individual brilliance yang terlalu banyak aku rasa. MU ni bagi aku hang dia sign CDM ah. Dia sign CDM ya, semua masa tu. Sebab Fred bila dia macam semalam main seorang-seorang kat defensive midfielder memang barai. Dia kalau ada sebelah McTominay, dia pun boleh buat kerja dua orang. Tapi bila dia duduk seorang-seorang kat tengah tu dia tak boleh. So Arsenal pula. MU memang kena seorang lagi CDM yang kompeten lah. So ada lagi 2 hari atau sehari je lah. Hari ni deadline kan. Untuk ni aku tengok Zuma available. So tengok MU boleh pull out kata kan. So last game Tottenham Hotspur. Okay, Spurs ni the only team lah yang ada 9 point, perfect point going to international break kan. Tapi dia adalah situasi yang sama nak musim lepas dengan Mourinho. Masa tu kita semua kata oh sign Højbjerg dia bawa Spurs ke next level. Lepas tu Spurs starter challenger. Sekarang pun lebih kurang sama lah. Tapi jangan hype sangat sebab aku nampak Spurs still struggling untuk score. Okay, now that Harry Kane dah stay, lepas tu Fabio Paratici pun sporting director, hangsa squad ni cukup tak untuk maintain top 4 level ataupun kena sign new players? Aku rasa kalau kita tengok daripada segi positivity tu, yang terbesar sekali Harry Kane lah. Harry Kane stay kan, dan dia pun tak perlu cari striker baru. Sebab Harry Kane yang kita tahu dia dengan Son tu memang ada telepathic punya connection kan. Jadi memang dua-dua orang ni sangat-sangat penting untuk kalau Spurs nak berjaya lah. Tapi macam Han cakap lah, baru 3 game dan Spurs pun sekarang ni still payah nak skor. Tapi aku syak lah, awal form awal season Son memang dia step up big time. Tambahan pula semalam first time Kane baru main pula. Dan katanya dia main tak rupa okey. Dan aku tengok pun dia macam mana kata, still nampak dia macam perpindahan dia tak dapat lah. Dia tak dapat pindah lagi. Dia macam moody lagi lah. Tapi dia pun baru start training kan. Ya, baru start training kan. Tapi still 9 point dapat untuk 3. Dan lepas ni boleh, aku rasa dia pun nak beli player lagi. Tapi dia pun dapat pun dah sedap lah. Tengok apa Romero tu dapat. And then sekarang dia pun target seorang lagi center back Jepun tu apa nama? Tomiyasu kan. Tomiyasu ada lagi lah dia pun target right back ke center midfield tau. Tapi okey lah, aku rasa untuk dapat top 4 aku tak tahu. Sebab tim yang atas-atas pun hebat-hebat kot. Tapi untuk dapat nombor 6 ke ke atas tu boleh lah, top 6 lah. So aku rasa macam cakap pasal Harry Kane tadi lah, tak mau stay lah apa semua. Tapi stay double bag gaji, 200k naik ke 400k dia minta. Tak confirm tapi dia minta lah. Dia minta, so aku tak tahu lagi apa akan jadi semua kan. Tapi still untuk fans Spurs, aku rasa towards the end of the window boleh tengok ah sebab banyak lagi dia pernah sign aku rasa. Right back Emerson Royal, Elias Moriba dia tak dapat sebab pi ni Fabio Paratici tengah cari ni lah new players untuk Spurs. Okay, so now kita tengok dulu Premier League table. Okay, di tempat pertama Tottenham Hotspur is the only team yang ada perfect score going to international break. Okay, banyak team yang kongsi 7 mata, West Ham, MU, Chelsea, Liverpool and Arsenal. Memang tak nampak langsung nombor 20 sekarang. Tapi hopefully lah after international break dia boleh rectify the situation sebab dia akan lawan relegation rival Norwich City. Okay guys, setakat itu sajalah video untuk kali ni. Okay, kalau hangpa suka video review EPL ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe kat bawah tu. Kami akan buat video ni weekly, setiap minggu ada. Jangan lupa juga untuk tekan notification bell sebab kami dah towards transfer window. Mungkin kami akan update lah transfer-transfer apa lagi. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care and peace.